Kiwi dia bertukar. Bodoh lah orang macam tu. Fuck tu. Salah kau orang kan duk. Tak, mati. Hai, kak, kak, kak. Sekejap, kak. Kak dah? Nah, dekat Didi, Didi. Lagi? Ha? Fuck you. Dia bukan hidup pun, man. Aku tahu, saya dia. Apa yang tahu lah? A bomb has been planted. Eh, gila. Aku dah cakap tak jaya. Mission accomplished. Main masing-masing the game. The game. Tapi bagi laluan kat pam gun. Laju lah. Kalau kena miri tu meletup 18. Tak mati. Eh, bapak macam nak eh. Eh, ongah hai lah. Haa, don't hack lah. Top ada weh, top. Takura dah habis ke? Apa kan? Tak ada, tak ajar apa kain. Belakang. Weh, tunan, tunan, tunan. Woi! Duduk diam. Tak ajar apa kain ni, pinaci. Very skillful. Skillful. Spam. Skillful mah, baling bom sambil berlari. Kuping dia sedap wah. Bagi aku ping tu. Sama eh bot kena dapat ping. Eh, lain man. Headshot semua. Ping tinggi bot. Ini fire. Ah. Ni cak ayam ni ni fire. Ni fire sekarang cak ayam. Dia pergi sama dengan bot. Lepas tu dia spy. Mana? Tu? Eh, orang kat KL banyak tengok blue. Ni fire dia slow. Dia tarik semua satu KL. Oh. Lager yang bunuh dia 18 je. Ini lebih kurang aku. Ini fight kat tu. Nampak. Alah. Alah lambat lah. Man. Ti dia. Dah buat mati lah. Dah. Ambil kau. Alah, dia punya sniper. Banyak lah. Tum, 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 tum. Dia sniper spam. Dia berdoa lah. Dah terjun lah man. Dah letup lah terjun pergi tenang. Trendy hitam. Dekat T lah dulu. Man, mana nak dia tahu? Get T. T tu dah kejar member dia lah. Kakak. Mission accomplished. Tak habis lah. Macam ni macam. Sama macam tu lah. Oh yeah. Tapi nampak tu lagi kan? Alah. Benci pun lah. Didos. Bagus lah tim-tim. Dia tak simpan bom tau. Semua keluar mana bom. Mana dah lama dah keluar. Tak lag lah. Wah aduh. Kunci lah. Mari lah kena masuk L terus lah. Dah tak kebar bom janganlah. Tak ada. Okeylah. Okey. Pistol. Oh, kau punya pistol kena shot. Cuk, ucuk. M4 dia pakai. M4. M4 besar. Ke M6. M4. Besar bhai. M dia. Shot. Boom, kena midi. Tak payah tukar. Tak ada lagi, boom.
Ah, ngam-ngam bhai dia jatuh kat. Ah, elah. Mamba L, mamba L, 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 L. Takkan, takkan. Tak kena aku. Nice. Alah, apa ni mak tu? Ah, ni banyak betul bom. Yang tak simpan bom ah, bagus ah dia. Bagus ah, mamba terkena. Banyak gila nak elak tu, kena sini, elak ni, kena sini. L, L. Kat lagi. Ucuk, L. Dia jelas saja tadi. Cuk, pai lah cuk kau ni. Dah ambil cuk. Uyuh. Man, dia power lah. Dah. Butuh lak lah tu. Baik-baik budak tu tembak tunduk. Tu yang dia dapat shot tu. Dia score lagi baik bila seksi tu. Eh, jaga si IC tu ngamuk. Eh, one star tu ngamuk. Siap. Sembang. Sembang kau tengok. Dia dah tahu lah. Ajaran dulu lah. Ajaran dulu. Ajaran dulu. Banyak yang satu. Ui, ada lagi. Dua. Ui, ada lagi. Yee, meminta. Ui, banyak yang bom. One down. Wait, eh. Pak. Dah dapat apa? Tengok betul. Dua terus. Double kill. Mission accomplished. Mula-mula elak bom dulu. Ongah eh. Jalan dulu. Kita pandang langit je. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Woi, dah lah eh. Top dah, top dah, top dah. Ah, top dia ramai gila. Ramai gila, tiga-tiga kat top. Grand kill. Ongah eh. Sedap lah Sarifah. Bagi pergi. Cepat Sarifah ini. Eh budak tamik. Satu bom. Dua bom. Tiga bom. Empat bom. Yo. Lima bom. Enam bom. Tujuh bom. Ambil ke belum besar? Dah dah. Dia punya. Lepas tu dari mana? Dia dapat besar. Dia punya. Ya. Betul lah mati. Ah, bom. Bangang lah. Mati ya kan? Mati ya? Diam. Mati. Mati satu, bunuh satu. Bunuh satu, mati satu. Ongah eh. Keranda hitam tu, Captain Pablo tu dah boleh buy. Ah. Okay, bom dah tak ada. Cantik, mati ya. Pedih gila. Dia ni pedih weh. Serius pedih. Dia tua pun. Alamak, saya intan mati je. Pedih tu. Dia tengok. Alah, kote ni main bom. Belak-belak. Tok dia weh. Tengok intan, intan kena half pun. Kar, kar intan. Kar dua. Ada satu intan. Dekat T, dekat T. T yang kar. Okay, tak nampak lah. Tolong weh, F11. Mission accomplished. What the hell? Kenapa kau ni? Hmm? Oh, laju bhai. Macam mereka. First boom. Second boom. Third boom. Tak, ilah, ilah. Man tengok eh, man. Man tengok je, man. Aduh, Iman ni. Tembak aku. Tembak aku. Cian bot. Aku tengah elak bom, man. Cian bot. Aku datang tak kebal, janganlah tak ada. Hampir duduk.
Aku guna pasang ni ya. Lucky bomb. Yang bot. Yang bot. Kenal dah. Go, set mah. Mission accomplished. Ya, kena dia. Sekali lagi. Oh, wow. Hey, boom, dah tak ada. Eh, kenapa dia pedih sangat? Atap dia. Headshot. Bomoklah. Hebat, hebat, hebat. Kebis dia, bis dia. Tunggu dia. Man! Mission accomplished. Man. Mbak, aku tolong, man. Operation is go. Macam Iman tu. Ini banyak ni bom. La ilaha illallah, kita juga. Mana wah? Man, kau buat apa? Help me, help me. Oh, dah tak ada lah, tak tahu lah. Apa 36 tu? Aduh, si IC. Nope. Tak. I miss Rebecca. Pedih kan? Banyaknya bom. Dia pedih lah. Half SP lah. Tapi dia salah. Batman lagi pedih. Batman ni. Batman ni. Dekat kau lah. Depan A. Depan A. Aduh. Woi! Woi! Why? Oh, dangerous. Oh, dangerous. Tony Bear. Tony Bear. Apa tak jumpa Tony Bear? Tony Bear. Who is Tony Bear? Man atas, man. Tony. Man atas. Ada ke Tony? Eh, bawah. Okey, dah. Apa ni barang? Double kill. Hey. Woi, kat apa dia hantu? Woi. Lambat dah. Mission accomplished. Dangerous. Oh, dangerous. Allah. El man. Eh, belakang ni. Man. Woi. Top dia, woi. Top dia, woi. Pedih gila. Kakak. Babi pedih bodoh. Top dia lah, kan? Eh, bagaimana? Mission accomplished. Huh, rifle aku dah nak naik, ha? Nah, orang ada GM dah kau nak naik. Weh, aku pump gun. Di, kau apa CIC? Gila. Belakang man, belakang man, belakang man. Allah. Belakang man, man. Belakang man, man, man. Belakang man. Man, belakang man. Top. Mission accomplished. Apalah man, kau tengok point aku 7-11. Okay. 7-11. Pergi man, pergi man. Alah. Multi kill. Ada orang nampak aku berjaya. Mok ski. Ya, man. Mission accomplished. Oi, ambak tu orang dia jauh ah. Hahaha. Aku ni pun. Tak ada lah. Rock and load. Jangan tamak, ma. Jangan tamak, ma. Allah. Tapi ha, ada bom. Boleh ikut. Hei, apa? Malaikat.
Peti buku ni. Ada lagi. Ada buku gong. Kalah, baik. Cuma mati. 16. Ten. Aduh. Dia mah. Jangan apa. Oi, pokok-pokok-pokok body aku. Body aku pokok. Man. Pokok man. Yes.